Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Nasaruddin Daud berharap konsep perpaduan kaum di negeri Kelantan dapat dijadikan sebagai contoh dalam mengukuhkan lagi penyatuan pelbagai bangsa di Malaysia. Beliau berkata konsep itu selari dengan kepelbagaian kaum yang hidup dengan penuh rukun damai di negara ini. Situasi itu boleh dilihat dan dirasai sendiri oleh semua pihak dengan berkunjung ke Kelantan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan program Semarak Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia peringkat kawasan rukun tetangga KRT Pasir Mas di Meranti. Sempena sambutan tersebut, lebih 100 motosikal dan kereta berkonvoi dari Meranti ke beberapa lokasi di sekitar Pasir Mas sebelum mengakhiri aktiviti tersebut di Ratau Panjang. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Panglima Perang Kita untuk mengurusi himpunan Dewan Perniagaan Cina Negeri Kelantan sebab bahawa dia waktu tu dia duduk di Pasir Mas. Dia kata keluarga Melayu ni ambil dia stok di rumah orang Melayu kerana bimbang takut berlaku apa-apa. Dia kata dia terkenal lagi budi. Sedangkan tak berlaku apa-apa tapi mak keluarga Melayu tak ambil berat, ambil dia letak rumah orang Melayu. Ketika peristiwa itu, dia sebut depan raya. Dan mereka kita di Kelantan tak ada langsung berlaku rusuhan kaum. Ini bukti yang tak boleh disangka oleh siapa-siapa ketika berlaku rusuh. Apatah lagi sekarang ni kita hidup sebagai satu keluarga. Cuba tengok, bukan Cina Kelantan ni bercakap pun cakap Kelantan. Lepas tu makan bodoh macam orang Kelantan. Maknanya itu. Dekir barak. Bukan cakap dekir barak. Banyak kulit pun ada. Banyak kulit. Tok dalam wayang kulit tu Cina. Orang Melayu pun jarang boleh cari jadi tok dalam wayang kulit ni. Maknanya siapa satu perpaduan boleh dijadikan contoh kepada negeri-negeri lain. Boleh tengok perpaduan kaum apa nama ni, rakyat negeri lain boleh tengok apa yang berlaku. Bukan sahaja saya sebut, boleh mari boleh tengok. Ini contoh perpaduan yang wujud di Kelantan. Jadi kita harap perpaduan macam inilah wujud di seluruh negara. Semangat.